mukmin. Kecuali kita mesti berbekal dengan bekalan takwa. Kerana itu adalah pakaian bagi orang mukmin. Wa libasut taqwa dzalika khair. Pakaian orang yang pakaian bertakwa itulah lebih baik kepada kita bersama. Saudara kaum muslimin sidang Jumat sekalian, sebelum isi kandungan ketubah di bawah tajuk Janji Dia Nabi Muhammad kita bersedih dibacakan dan dibicarakan pada hari ini, maka mimbar ketubah ini ingin mengajak kaum muslimin dan muslimat, para jamaah, para Jumat, sama-sama kita mendengar dan merenung serta memahami dua pesanan. Satu di antaranya firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang rasul dari kalangan kamu sendiri. Berat rasa olehnya akan penderitaan yang dibuat oleh kamu. Sangat menyukai keinginan dan kebahagiaan yang ada pada kamu. Terhadap orang-orang mukmin pula sangat-sangat mengasih dan sangat-sangat penyayang. Manakala pesanan kedua pula, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Thawban radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala idza asbaha wa amsa wa idza amsa raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin rasula kana haqqan 'ala Allah ta'ala an yurdiya. Maksudnya hadis yang diriwayatkan oleh sahabat yang bernama Thawban radhiyallahu anhu. Thawban berkata, Rasulullah bersabda, barang sesiapa membaca pada waktu pagi dan waktu petang akan raditu billahi rabban, aku redakan Islam itu sebagai Tuhanku, wa bil Islam dinan, dan Islam pula sebagai agamaku, wa bi Muhammadin rasulullah, dan Muhammad pula sebagai rasulku. Nescaya adalah hak bagi Allah, hak di atas Allah akan memeridai kita. Dengan dua alasan yang dibacakan tadi, satu permang ilahi, dua pula sebenarnya ilahi. Maka ternyatalah kepada kita bahawa setiap sahaja yang memohonkan, bahawa sahaja yang bertuhankan kepada Allah, beragamakan kepada al-Islam, seterusnya berasulkan pula kepada Nabi Muhammad, maka sudah tentu seseorang yang kedematian adalah zuriat ataupun anak-anak cucu yang telah menerima dan telah menunaikan wasiat yang dipesankan oleh neneknya Nabi Ibrahim alaihissalam. Sewaktu neneknya berpesan dengan katanya, Ya bani inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai anak-anakku sekalian, sesungguhnya Allah telah memilih agama Islam ini menjadi ikatan kamu, maka janganlah sekali-kali kamu mati melainkan kamu berada dalam Islam. Saudara kaum muslimin sidang jemaat sekalian, itulah dia neneknya kita Nabi Ibrahim alaihissalam. Dia sangat-sangat berkebimbingan terhadap anak-anak cucunya, takut anak-anak cucunya mati dalam keadaan yang bukan Islam. Maka apatah lagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat bimbang dan khawatir sangat, takut umatnya di bawah pimpinannya itu tergelincir, tersingkir daripada ajaran-ajaran Islam. Apabila tergelincir dan terjatuh dalam keadaan yang bukan Islam, maka mereka taubat seperti firman Allah Subhanahu wa taala, fa ulaika ma'wahum
wasa'at masira. Maksudnya, maka sudah tentu bahawa orang-orang yang sedemikian itu keadaannya tepat akhir mereka ialah neraka jahanam. Dan neraka jahanam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali bagi mereka. Saudara kaum muslimin dan jemaat sekalian, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat bahagia, sangat-sangat suka, sangat-sangat gembira menyukai keimanan yang ada pada umat-umatnya dan menyukai pula amalan-amalan ibadat yang telah dilakukan oleh umatnya. Lebih-lebih lagi umat-umatnya yang mukminin dan mukminat baginda bersikap belas kasihan dan sangat-sangat penyayang kepada mereka. Kita dapat lihat, kita dapat menyaksi dan mendengar dari kisah-kisah kenabian yang menceritakan tentang kasihan belas dan penyayang baginda terhadap umatnya. Satu di antaranya, pada malam Lailatul Isra, sewaktu baginda mi'raj ke langit yang ketujuh, maka di Baitul Ma'mur, setelah at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-thayyibat diucapkan oleh Nabi kita, maka Allah Subhanahu wa taala menyebut dan membalas dengan ucapan yang berbunyinya, Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Kehormatan itu mudah-mudahan selamatlah ke atas engkau wahai Muhammad, Nabi Muhammad Nabi terakhir, dan rahmat serta berkat juga ke atasmu wahai Muhammad. Dan Rasulullah pun apabila dengar Allah Subhanahu mengucap dengan Assalamu alayka begitu, maka Nabi pun menambah dengan katanya Assalamu alayna wa ala ibadillahi shalihin. Mudah-mudahan selamat juga ke atas kami dan kepada umat-umat kami, termasuk juga hamba-hamba yang soleh. Ini menunjukkan kejayaan, kecintaan dan kasihan belas kepada umatnya. Kedua, saat-saat dan detik-detik masa-masa yang mana Rasulullah melahirkan suasana seksa dengan mansakratul maut, dalam masa penghabisan nyawanya sekalipun, baginda masih lagi berdoa, mudah-mudahan doa kepada Allah supaya seksa yang hadapi sakratul maut itu biarlah baginda sendiri menanggungnya, sebagai menjadi tebusan untuk seluruh umatnya. Yang ketiga, kisah yang diceritakan oleh Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, bahawa pengunjungan tarikan nafas yang terakhir baginda, dekat-dekat baginda yang mati, baginda masih dapat berkata-kata lagi dalam nada ataupun air suara yang bertahan-tahan, menyebut dengan kata-katanya, ummati, umatku. Inilah kalian sebagai Tuhan membuktikan, menunjukkan kata beri kasihnya baginda, beri sayangnya baginda kepada umat yang di bawah pimpinannya. Yang keempat, selepas perang daripada Tabuk, Rasulullah dapat mengetahui bahawa Abdullah bin Ubay selaku ketua kepada munafikin meninggal dunia, maka dia pun selalu mengucap istighfar dan semayang jenazah ke atas Abdullah bin Ubay, sedangkan kawan-kawan sahabat-sahabat yang lagi tidak begitu suka dengan Nabi Muhammad itu. Yang kelima, Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan pada kita ke atas umatnya selama mana Nabi Muhammad masih berada. Banyaklah lagi kisah-kisah yang menunjukkan kasih dan sayangnya kepada umatnya. Saudara kaum muslimin sekalian, itu dia sedikit sebanyak bukti dan ketanaan cintanya Rasulullah pada umatnya yang disayangi itu. Ingatkan Rasulullah kepada kebaikan umatnya, belas kasihan Rasulullah pada hujung jatuh umatnya nak jadi lagu mana, dan penyayang pula baginda kepada iman yang dimiliki oleh umatnya. Di samping baginda sangat-sangat berkeimanan
dan khawatir terhadap tingkah laku yang diteratahi oleh kebanyakan umatnya. Sungguh pun Muhammad bin Abdullah, Nabiul Mursal, Nabi utusan yang terakhir, telah tidak ada bersama-sama kita di atas dunia di hari ini. Jasad dan tubuh badan kita telah pergi meninggal kita. Buat sementara, yaitu sebelum dari tekan kala ditiupkan, tanda menunjukkan kiamat telah datang, akan datang. Tetapi wahyu Allah, Al-Quranul Karim, yang diturunkan kepada pemilihan Allah itu masih bersama-sama dengan kita. Sebab sebegitu juga dengan al-hadis yang berupa perkataan, perbuatan, kelakuan dan pengakuan kita juga kita masih membicarakan di hari ini. Kiranya dalam kita membelakangi kedua-duanya itu, sudah tentu orang yang sedemikian keadaannya hiduplah dalam keadaan sesat, keadaan yang derhaka kepada Allah dan Rasulnya. Sedangkan orang-orang yang sesat, orang-orang yang mendurhakai Allah dan Rasulnya itu, neraka lah tempat kesudahannya. Waliyadzubillahi min dzalik. Saudara kaum muslimin umat Nabi Muhammad yang dikasihi sekalian, kita selaku umat Madinah dan kita selalu berikrar, selalu memberi pengakuan bahawa wa ma ataakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah innallaha syadidul iqab. Apa jua suruhan yang dibawa oleh Rasul kepada kamu, maka ambillah akan dia serta amalkanlah. Dan apa jua yang dilarangkan kepada kamu untuk melakukannya, maka berhentilah daripada melakukannya. Ingat-ingat, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah, kerana azab Allah sangat-sangat sesa kepada orang yang selalu melanggar perintah Allah dan orang yang berada dalam kesesatan. Dan kita juga selalu memberi pengakuan kepada usia yang berzina, usia berzina supaya kita menghidupkan sunnah berzina, sebagaimana berzina kepada Bilal dengan katanya yang bermaksud, wahai Bilal, ketahuilah bahawa sesiapa yang menghidupkan sunnah, satu sunnah yang telah mati, yang telah tak buat dia di antara sunnahku setelah aku mati nanti, maka dia akan memperoleh pahala yang seumpama dengan pahala orang yang melakukannya tanpa kurang walau sedikit pun daripada pahala mereka. Dan siapa berbuat bid'ah yang tidak diredai oleh Allah dan Rasulnya, maka dia akan memperoleh dosa seumpama dosa orang yang meninggalkannya tanpa dikurangi sedikit pun dari dosa-dosa orang yang meninggalkannya tersebut. Saudara kaum muslimin sidang Jumat sekalian, oleh kerana berdasarkan kepada tuntutan Nabi supaya umatnya menghidupkan sunnahnya itu kita terdapat, bukan bilangan sedikit kita terdapat. Mereka mengadakan kegiatan beragama, kegiatan dengan nama agama, seperti mengadakan hari jadi, hari lahir dan sebagainya. Mereka mengadakan dengan cara besar-besaran yang beraraskan kepada hadis-hadis Nabi, bagian-bagian sebenarnya, tanpa menyelidiki, tanpa nak tengok, tak saya tengok bahagian mana kedudukan hadis yang dijadikan hujah kepada mereka itu. Adakah hadis-hadis itu sahih, benar atau tidak? Hadis-hadis itu maudhu', palsu atau tidak? Hadis-hadis itu dhaif, lemah atau tidak? Itu masalah hadis. Ini tak kirakan lagi dengan jenis-jenis kegiatan keagamaan yang diada-adakan itu. Dari bilakah mulanya diadakan jenis itu? Adakah bermulanya semasa Rasulullah masih hidup lagi? Atau baru saja dimulakan selepas dari kewafatan Dina beratus-ratus tahun lamanya? Seperti mana mula-mula diadakan perayaan Maulid Nabi, yaitu dimulakan pada abad yang keempat Hijriyah, lebih kurang 400 tahun
menyatakan Nabi itu? Di manakah menyatakan Nabi berhijrah? Di manakah sahabat-sahabat Nabi sama-sama berhijrah? Sedangkan perkara itu bermula dari abad yang keempat saja. Pas 100 tahun lebih. Cuba kita memikir hadis tak kira kalau hijrah kita itu adakah mula pada masa Nabi. Dari situ, marilah kita bersama-sama memikir dengan katanya dalam menghijrahkan amal ibadat seseorang itu. Mestilah kita mempelajari mengikut cara-cara yang betul yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berdasarkan Al-Quran dan Al-Hadis, melalui dalil-dalil dan hujah-hujah yang sahih yang diberikan oleh as-salafus salih. Seorang Islam itu tidak sempurna Islamnya. Seorang Islam itu tidak sempurna Islamnya. Maka jika tidak mematuhi ajaran-ajaran Allah, ajaran-ajaran Islam itu tidak mungkin dipatuhi dengan cara gamuk-gamuk. Tak boleh kita hijau dengan cara gamuk-gamuk. Kita tak boleh hijau dengan cara akok-akok. Kalau kita tak boleh hijau dengan cara-cara kebarangkalian. Barangkali semua berkali hati kata tak apa berkali. Kan orang itu berhijau berkali tak apa berkali. Itu cara-cara kebarangkalian. Dan juga cara-cara tersyampul. Kalau kamu demo boleh buat kita boleh buat bersama. Merayakan hari jadi Nabi demo kita buat juga Nabi kita. Dikatakan cara tersyampul. Nak niru supaya nak berjumpa dengan mereka. Ataupun cara-cara reka-reka akal fikir yang ada. Sedangkan akal fikir yang ada pada manusia itu tidak boleh menentukan di antara mana yang halal dan mana yang haram. Kiranya kalau tidak diajarkan atau tidak dikhabarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitab wal hikmah. Seorang Rasul dari bangsa kamu sendiri yang membacakan Al-Quran, membacakan kepada kamu ayat-ayat Allah dan membersihkan jiwa-jiwa kamu daripada kesesatan dan mengajar pula kamu kitab Allah dan ilmu hadis. Oleh yang demikian, berpegang teguhlah kita kepada apa yang diusiakan oleh Nabi kita sebagaimana sebedanya. Man tamassaka bi sunnati inda fasad ummati falahu ajrun mi'ati syahidin. Barang siapa berpegang teguh pada sunnahku tengah-tengah umatku tersesat terusak, maka adalah baginya pahala 100 orang mati syahid. Allahu Akbar. Wallahil hamd. Sama-sama kita mencintai Rasulullah. Wahai kaum muslimin sekalian, dengan sebenar-benar ceritanya, sebarang apa saja yang dibawa datang kepada kita oleh Nabi kita, hendaklah kita terima dan amalkannya. Dan apa saja yang bina kita larang kita daripada melakukannya, maka hendaklah kita berhenti dan jauhkan daripadanya. Kerana perintah daripada Nabi itu adalah perintah daripada Ilahi. Dan minbar kepada kita pada hari ini mendoakan kepada kaum muslimin muslimat semua agar kita hidup di dunia ini dapat keberkatan dan di akhirat nanti kita semua akan bersama-sama Nabi di telaga Kausar yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La taghlu fi dinikum ghairal haqq ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Janganlah kamu melampaui ataupun melebih-lebihi dalam mengajarkan agama yang sebenar, yang dengan segala yang tidak sebenarnya. Dan janganlah kamu menurut hawa nafsu sesat kaum yang telah sesat sebelum daripada kita ini dan telah menyesatkan banyak sangat oleh manusia kita.
dan juga dia sekarang pun juga mereka berada dalam sesat dan terjauh dari jalan-jalan yang betul. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin.